Jawatan 3 TPM ini adalah juga merupakan tawaran yang telah saya umumkan awal dan tidak dicatatkan di dalam manifesto ini kerana saya telah mengumumkan lebih awal. Dan pada hemat saya, Kerajaan Baru Barisan Nasional akan mewujudkan jawatan 3 Timbalan Perdana Menteri, iaitu satu untuk Semenanjung, satu untuk Sabah dan satu untuk Sarawak, dengan portfolio kementerian yang akan ditentukan di dalam kabinet, dan tentunya ini akan memperkuatkan kuasa wakil-wakil daripada Sarawak dan Sabah di dalam kabinet, bukan kerana hanya kedudukannya sebagai Timbalan Perdana Menteri tetapi juga kepada portfolio yang akan diberikan. Ini juga termasuk TPM daripada Semenanjung. Di dalam perlembagaan Malaysia tidak ada wujud jawatan Timbalan Perdana Menteri ataupun Menteri Kanan. Oleh demikian, jawatan ini adalah bukan jawatan tawaran baru yang kita cadangkan untuk dilaksanakan kelak agar ada peningkatan kuasa daripada menteri-menteri daripada Sarawak dan Sabah yang akan memegang portfolio Timbalan Perdana Menteri ini, bukan hanya untuk membantu Perdana Menteri tetapi juga untuk membantu wilayah Sarawak dan Sabah yang akan mereka wakil. Apabila COVID berlaku, pendapatan pencarum-pencarum KWSP ketika yang amat-amat kritikal dan memerlukan caruman itu dikeluarkan. Ianya mungkin sesuai apabila suatu keadaan ekonomi yang kritikal berlaku seperti COVID itu. Jadi apabila pembangkang menawarkan pengeluaran caruman wang KWSP itu di dalam keadaan ekonomi yang akan berlaku kemelesetan, dan insyaAllah kita akan usahakan satu usaha pemulihan ekonomi, kerana yang penting bukan kita memberi ikan kepada rakyat tetapi kita menyediakan pancing kepada rakyat. Artinya kita tidak memberikan peluang untuk mereka mengeluarkan caruman untuk satu tempoh selepas persaraan mereka, tetapi kita harus memberikan beberapa alternatif ataupun pilihan untuk mereka supaya bracket pendapatan ini dapat ditingkatkan tanpa mengeluarkan caruman untuk masa persaraan mereka tu.